ngapik aja bawa semangat kan, ngapik dulu jauh. Dah dia tarik nafas, tarik sambil-sambil Nabi tarik tu selawat Nabi insyaAllah eh. Lepas tu dalam selawat tu bagi minta pada Rasulullah supaya tenangkan hati ni, jiwa ni eh. Tarik nafas, dah selesai. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wazawjuka ala mardahu bihi min imsakin bin ma'rufin atau tasrihin bihisan Muhammad Hilmi Izwan bin Abdul Qadir. Nah, itulah biasanya kalau dah pegang ni memang dia punya lain, auranya lain. Apalah tu, tu percubaan dulu ha. Boleh buat lagi. Bukan. Bila ah, ya, bila saya ustaz panggil dia nama tu jawab ke saya. Ha? Faham? Ya, saya. Tak apa, dua kali tak apa. Ustaz pun dua kali dulu. Dia orang kata apa? Dua kali ni lebih auto daripada sekali. Betul, betul. Ha, faham? Kadang sekali ni kita ragu-ragu. Ha, baik dua kali. Eh? Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Zawjuka ala amrullahu bihi min imsakin bi ma'rufin aw tasbihin bi ihsan Muhammad Elmi Izwan bin Abdul Qadir. Ya, saya. Aku nikahkan dikau dengan Yuana Diah binti Ahmad Zabidi yang bawakil wali bapanya kepada aku dengan mas kahwinnya RM300 tunai. Terima nikah Yuana Diah binti Ahmad Zabidi dengan mas kahwinnya RM300 tunai. Boleh ke? Boleh ke? Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa nurina wa maulana Muhammad. Hadith ini